Ok, trả lời. See, we're ready to.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yes, though. No, go, but away.
Justice.
что? Уже бы. Вау! Nak coach dulu. Apakah bas? Ya. Baik. Pergi. Tahu sih. Uti pu, macam uti. Ada uti ya, uti cheese lunch. Ya macam uti ni. Kopi bungkus ah, kopi bungkus. Terima kasih kak. Siapa tak kau apa kau dapatkan? Si best. Saya cuba jangan ada dia. Baik, kau jangan bawa fas. Yo, pakai mas.
Bapa kita dengar itu kaya. Dia siapa dia pukul dengan bapa-bapa dia. Apa jadi? What? Okay, kita dah sampai dulu. Right. Okay. Semua cara kita jalan.